Kuriya, kalau dua bata, berita bata, kuriya dua bata leh, sot, sat azar? 6000 koi 7000 le mujhe ko nagan khana jao ila chet maglanguni khatmo ila maglanguni ila magla ila ila khatmo aw chai ni rale ha chai ni rale nakhan nakhan ta ka nakhan ma ni na duba maruba Marum deh. Naku dub marupa. Togan lama lah tuh. Poi, ane minyak gue poi lah nu ngakas bela kulon nu mete biri. Jangan poi lah sabanda jangan sabanda mida nih banyak pas kulon mata mata kan. Ah. Lo yang mau arbe kiri. Ih, akar sih ya kau. Jadi apa? Jangan lo pas gitu jangan sabanda poi lah yurso. Jangan ini foto kami ini nanti lama dasi firi. Beri, ini baju dia beri gua. Kuri kuri dua belas pesa. Dara dar. Lagu tu pinsir dar ali ni. Kuri dar ali. Kuri dar ali pinsir. Lain aku kula kira tu dah. Yang sokong guni ni aku. Kilang kan guni. Hantar mule? Eh, anjir, nanti ni. Khas kerangan mana? Mor kerangan na? Kuri benda mana tak aje? Si, ekai si bayi setan ni. Satu nama mana? Channe, moye ba, lagra tu. Ina sini jamai biru tu bata lagra ni. Mawar mawar ni ko? Lo, ngah ni tu? Pukir dupa, dupa cik madupa, dupa madupa. Kuri dupi deh betul. Kupon nomor thale, mana? Nanti saya nak cari nama apa lagi nama thale. Nak aku dupa madupa? Madupa. Nama berita betul, saya kira tu ko. Langus ni. Ah. Saya seti. Ani. Arsati mana? Arsati. Hotel naik sama mereka? Cak, nakun kupon bela niade ini. Mana main ni ke? Hotel naik itu. Ah, nakun rasa dalam apa berlagi? Agaklah ale, nakun apa berlagi? Nakun mana? Nakun bumer chan bezal je ke? Ah. Kujang kaya macam mana? Nakun jengon tu? An beri chan jengon tu. Ira chan je. Ah, kuri tu? Kuri nama rali si. Anta nabe. Dani osi kuri ka? Osi kuri ka dani? Kuri ka. Naku? Ale? La la la, ini mana? Ini mana ni? Binde. Naku kuri betah nomor. Kuri apa ni? Karena moga ni bujuk. Merim demi tu naku? Parimaya. Parimaya, naku? Naku bulak ni mana? Mantra. Bulak ibu mahu naku? Bumi. Hei, ngosih tu? Ngosih neng ngosih. Hey, bulan ni. Ah, ani si bulan ni, ani minat malah le. Lami musuh nak. Minat sih na sajil tu sama ane. Hey, tu sama kan jangan minat. Pernah aku lewat. Terus ya sebab, misiya masa ni mo. Kami yang mana? Kami ke, yo, rau. Paro komiona. Paro. Bagus ni nak pinjin lagi lah tu. Ah, Denny, Denny mana? Denny ni lah. Yo. Usbara ni paro lagi. Zaman lo zane. Hah? Usbara nak guna mana? Nah, cakuri ali ali musli lah. Nah, ini. Nah, mara mana lagi? Hah? Gue nak kandai sini ya. Apa abu? Dia serabu. Eh, ale? Mami dan ni, oh, ngaji kenal, ngaji pergi kenal aja. Allah Allah, kau cakap terali si, ini corat ter, ini bawat ter, nak kata kata lisa. Lautan itu? Siapa ter? Jemput ko pinjil lagi rasini? Bilita bata, sarikara ya jo. Bata ke barian ni leh. Ah, kuri kuri dulu deh me. Ha malu bapa. Ha malu. Ah.
Duba maruba, bujego. Marumi. Marumi? Yurmi, cobis. Cobis? Kan saya namarane. Cendok kuri en nokto soy namara kalam ngun dokkang ni. Eh la buje dari bulan jibun sa. Buje mermi ni yale. Padam sara. Nagu? Nam mai gum mermi war me fir me aga. O buje. La la anandang nguni ngaka le. Sa ai. Abu jage to. O domoli nugi bana jinan ran do. Filipina bi nagu go ina ona iskora maila kani marana fir duble ke bi. Sini maru beli ada malah. Nah, tu dua malah. Aden. Kau ni kena kau ni macam tu. Isam itu. Ira cai. Lah. Dua malu ba. Kuri ale, token number. Orang mau saya ke pasu, pula ale dia mau panik. Malah itu ni. Hey. Pula ale token nama tak kau bau. Moskia kita pun pati kan, asal susu. Eh, terima, mama tak ni? Lala, ngan tak? Jo. Isi karsi sura karsi sutra le. Aiy? Isi antoni. Lala. Dulu kuli sesi sebuleh gula. Mana Malaysia kita malu. Lala. Ila bagaimana sekarang ini jenis itu? Lala. Tera din sih sanmin tu. Nama mana dia tu? Firman ada. Kukuri nama apa hari ini? Oh, 28. 28 ada. Naku? Tanahnya ni pak. Kukuri ada nama sama. 34 sale. Citra le. Naku nama naku rale. Rale. Ina rale ya. Lala. Susi dupa, aku dupa, badan men, ah, kani membuat alat ini, ah, dupa madu pak, korke baju, ada, dupa madu pak, ah, samo, makan ni, kuri nomor ta, baik kuri ta, hehe, si macam, karsi sabis, eh, sanjil lani, sudah le, lala. ना कुछ दे रहे थोड़े नंबर ले वाला ना ये वो तो पता नंबर है पता इसे काजी सब मिला है क्या भाई धन में ही लाती है आता नहीं लो चीनी ना दूसरे जाना सनराइज बैंक इना साखरे देगा सेवा करेगी सनमें ना पिंचन लग रहा है मेरा मिजम्मे को अब बिल्ड बता लग रहा है मैं कुरी डूबले में Yang suka kan dibangun? Kan sepat, ah, barat atau dulu ni, hey, cop, loi, susi dua, susi malu pa, malu leh kan dibangun, Maya, itu berbunyi lo, kurial nombor, raja bermi, nama je topraya internet je, ila, ila ada sih, ila kami, ila, wala disturb sana aja, mana tahu, hmm, baik berarti kita lelakon sama, dah, dah nak kita lelakon, si. Ngaya kemalai ke poisa tu? Macam macam guni. Ngaya kemalai? Alat jenjai ni. Kisah itu. Ngaji itu.
Kuri duble, paisa, bata, sarkare kuri ele, si, ale, kuri ele dime, ale dime, kuri ele dime, paisa, bodi dime, जम्मै जम्मै हैन 200 जना रामे छ चिनी 200 जना 200 जना भत्ता जे ग्राम हैन अनि कुरी जना तार कुरी एल कुरी डुब्ले कुरी हजार कुरी रियल यार डुब्ले खैनि कुरी डुमे थाना माले खैनि कुरी हामी निरकेल जान वहा केलकोट फेरि अ जिन्जो नगुडा राले बाजी मेरो याले अ लेल बहादुर राले नि बदर इला Lo niba, adur, adur, puri, puri duble, pinsin, pinsin, hoi, mele kale ke bara dema, sele ke bora duki dema, sena kere, kane la, zamma ifrita bata jegra to, oshan, la, zamma ma wargo, mal do, sali le, pura lai nai, o buzi, nima, kala bai, la,